Dalam perkembangan berkaitan, dua pusat pembinaan sementara PPSD Yard masih dibuka namun tiada penduduk yang terjejas ditempatkan di situ. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Kedah menerusi kenyataan memaklumkan PPSD Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Yan dan PPS Sekolah Kebangsaan Terol sebelum ini berfungsi sebagai tempat bagi pesakit COVID-19. Dalam pada itu, di daerah Baling, sebuah PPS diaktifkan di Sekolah Kebangsaan Siung dengan menempatkan 5 orang daripada sebuah keluarga berikutan banjir malam tadi.